Hello, lwgwbao. Khulumbai. Dinini gedan mwnse video pin khonsebo angni channel aw gasikubo poray honnai jabai. Amfrai jonghanaw dinai angni lwgwbao phoin nagidong aro. Da tinta su jabai aro belasini. Amfrai jong sapaguri aw zo phara thaimon aro. Amfrai da jonaw phoin nagidong aro bisire. Ang bekhono dinini video abo bi khiniyanu jahigon aro. Ang da nwngthangmonno dekhaynansi angni lwgwbao khu. Dega nayonnandi. Phoibai ni. O, ya lasikra noi. Phoibai angni lwgwbao ra. Safaguri azo thadum jonge Ritu hi inde ja go oni na jin che Nishita hi bolo hi ji nai ding nei le hoi mwnlai sleti tharban te naung nu ayo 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 ma lo sa te kha bali sa ku dong le Kakin sa, log logo tu kasih. Ibu ramu mana? Nih angin itu dia, mana size star ni? Isi ur size. Nah, saya mau pang lagi. Size tu. Kaki tu apa sih? Papa nuri nang nang ke? Kita tan nuri nang ke? Hai, lu pergi. Tada kalau kamu nani bin bin pun kira bawa. Is. Ayo kau selak kiri kalah le, kiri hai sa, ke sana tunggal. Ritu asyik kerja terbaik le na, ke susah le bay. Aku kau tahu muka tu macam tu. Kau tahu tak? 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 Saya zabai. Saya sudah. Saya mungkin akan keluar. Lata. Nisita, hi Bibi. Siapa nak? Siapa? Itu, itu. Untuk untuk beli. Siapa lembai? Di lembir. Mula lagi, lenga, nak hai? Deka. Lembir apa? Mula lagi tu. Thank you.
Tata. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Abo. Tata. Va. Sang, Nisita. Sabiaro. Bye bye. Bye bye. De tata diaro. Rati hole na. Tata di. Sang, Nisita. Tata. Nah, itu tang tu deh. Tang tu. Bye, Yunde. Bye bye. Bye. Munu. Bye bye. Tang tu. Deh. Oh, deh tang tu. Muna lai bai o. Tata. Za. Bye bye. Boleh ba. Dah, sekarang bayi biharai leh ni, aduh, invelas ni ya.